Okay guys, hello. Hari ni kita nak sambung pada chapter yang terakhir dekat dalam kita punya matriculation journey which is immunity. So, kita pun tahu kan macam keadaan kita sekarang dalam keadaan COVID and everything we long for that immunity. So, kalau kita ada immunity tu maksudnya badan kita berjaya untuk defense against any pathogen ataupun benda jahat yang nak masuk dalam badan kita. So, as the word suggested tadi saya ada cakap pasal pathogen kan? So pathogen ni um, dia adalah benda yang macam jahat lah yang invade kita selalunya terdiri daripada bakteria ke viruses ke kan dan all this pathogen dia um, mempunyai satu benda okay dia mempunyai satu benda yang menyebabkan kita dapat recognize dia adalah benda lain benda asing yang masuk ke dalam badan kita and that particular benda asing tersebut dikenali sebagai antigen okay. So what is that antigen? Antigen tu dipanggil sebenarnya this adalah singkatan antibody generator. Okay, lebih kurang macam tu lah. Antibody generator. That's why dinamakan sebagai antigen. So anyway, what would happen if something that is not yourself, okay, bukan awak punya barang, masuk ke dalam badan awak, bukan melalui Um, mulut ke apa kan Dia lebih kepada Darah lah especially Untuk viruses ni kan Kalau macam Kita masukkan dekat mulut kita ke Untuk makan contohnya kan Selalunya kita ada Another defense Which is Kita ada tiga line of defense tau First line tu adalah Skin And everything. So benda-benda asing ni tak boleh masuk dalam badan kita. Due to the skin, saliva, ada air mata, semua sekali kan. Dia orang tak dapat nak masuk. And then kita ada also the second line defense. So the second line defense termasuklah macam kita punya uh, histamine kan. Yang akan bertindak balas once they try untuk masuk ke dalam badan kita and everything. Also uh, the other type of it termasuklah kita punya... Enzym, enzim kan yang boleh enzim pula apa tu ala acidity dalam perut tu kan yang boleh boleh digest dia terus tapi ini what would happen if it's too much kita okay, lampau banyak lampau banyak i mean like most of the bacteria viruses ni bukan datang siku-siku datang banyak-banyak so the first line kalau dah kalah tu memang second line dengan third line akan berganding bahulah okay third line ni akan berganding bahu untuk mengalahkan ataupun eliminate all the viruses and pathogens inside your body. So yang ni sekarang ni kita nak discuss pasal the third line first. Okay sebab the second line dengan first line tu macam very direct. Saya tunjuklah sekejap eh dekat Lano Tawa dekat mana first line dengan second line tu. Okay dalam Lano Tawa kat sini so kita ada first line defense Termasuklah skin and then uh, kita punya tears, saliva, mucus, acid dalam badan kita. So bila kita makan and then ada bakteria ke dalam makanan tu, biasanya kita punya acid dalam perut tu akan already kalahkan dia lah. Tapi kalau terlampau kuat ke apa. So second line defense pula yang akan memainkan peranan which is inflammatory response and then antimicrobial protein, phagocytic white blood cell. So phagocytic white blood cell ni maksudnya white blood cell kita makan lah benda tu kan. Dan Biasanya kalau dia dah berjaya masuk second line defense ni dan dia orang banyak jadi kita kena cover sekali dengan the third line defense. Okay, third line defense. So third line defense adalah terdiri daripada B cell dan T cell. So both of these adalah lymphocyte. Sel so darah putih juga lah lymphocyte. Okay, so kita nak tengok yang ni dulu before kita masuk yang yeah, lain-lain explanation dalam awak punya um, nota ni sebab sebab uh, to me akan nampak sikit lah dia punya dia punya sifat antibody tu okay? sebab kita nak hasilkan antibody juga dekat sini nanti alright so benda-benda jahat yang masuk dalam badan kita ataupun benda-benda asing yang masuk dalam badan kita kita boleh gelar dia sebagai patogen okay? dan setiap patogen dekat surface dia okay, let's like say ini bakteria kita kan kita panggil dia sebagai patogen sebab dia benda asing And then dekat atas surface of dia punya membrane ni Biasanya akan ada protein Okay, let's say like glycoprotein ke kan That protein usually akan jadi dia punya antigen Okay, that protein can also be known as the antigen Sebab badan kita akan kenal this protein as something bukan milik kita Okay, As something bukan milik kita dan secara tak langsung kita akan trigger response yang mengatakan there is benda asing key okay, pendatang tanpa izin dah masuk ke dalam kita punya badan. Okey so macam ni kita dapat recognise kita recognise daripada dia punya protein ni. Okey. So this protein is also known as antigen sebab dia akan generate kita punya antibody. So jangan panggil dia uh, glycoprotein pula nanti. Okay, you kena check up the antigen will um stimulate kita punya response tu. Tapi secara konsep ni awak tahu antigen tu sebenarnya terdiri daripada protein. Okey, protein-protein yang ada bentuk tertentu. Okey, antigen ni pun sebenarnya sangat detail lagi ya. You kena tahu juga sangat detail lagi. This antigen also contain a few antigen dari glycoprotein ni kan protein kan ada bentuk kan? Let's say bentuk dia macam ni. glycoprotein tu ataupun antigen tu bentuk dia macam ni kan? Even so, dia ada macam tu, dia akan ada a few part kecil berbentuk yang berbeza-beza. Okay, a few part kecil yang berbentuk berbeza-beza. Dan bentuk yang berbeza-beza dekat atas antigen ni, kita panggil dia sebagai epitope. Okay, epitopes. So, epitopes tu a part of the antigen lah. Okay, epitope tu a part, a part of the antigen, di mana dekat sini lah sebenarnya antibody kita akan bind. Okay, antibody kita akan bind kepada epitopes of the antigen. Which mean, kalau kita lukis dekat patogen ni tadi, okay, kalau kita lukis dekat patogen ni tadi, dekat atas dia punya membrane, ada antigen. Okay, antigen. Dan dekat antigen dia ada epitopes. Bentuk yang berbeza-beza. Dan dekat epitopes ni lah nanti yang kita punya antibody akan bind okay, antibody kita akan bind. So antibody bentuk dia macam Y ni lah sebagaimana yang kita tahu atau I hope you guys tahu lah antibody bentuk dia macam Y. Nanti kita akan detailkan lagi bentuk Y tu macam mana rupa dia sebenarnya. Okay so now we're going to talk about what would happen about uh, we're going to talk about what would happen and what would trigger kita punya third line defense. Okay so macam yang kita tahu kita belajar kita tengok tadi kan yang when the pathogen masuk ke dalam badan awak, okay, when this pathogen gums inside your body, what will happen is first line first line defense dah kalah tadi, now second line defense, yeah, inflammatory and everything, termasuklah the macrophage akan makan dia. Okay, akan makan dia which is the white blood cell kita ni lah akan makan dia. So macrophage is also known as antigen Presenting cell. Okay. Antigen presenting cell. So, what will happen is this macrophage besar, this cell yang besar, okay. cell yang besar tapi dia lambat sikitlah, dia bergerak kan? Jadi patogen ni probably kecil-kecil dan dia sangat laju. Okay? So, saya buat kecil je ni patogen ni. Kecil-kecil sangat laju dan banyak. Tapi yang terlepas semua ni kan? So, Let's say dia ni makan. Okay. And then dia um, And then dia akan menyebabkan dalam macrophage tu jadi macam ni. vesikel. And then dia akan digestkan the pathogen kita ni. Okay. Dia akan digestkan pathogen kita. Ini saya lukis antigen pula. Ada epitopes. Okay. Saya lukis antigen-antigen dekat dalam tu. Okay, apa yang dia akan buat? Dia akan digestkan kita punya patogen ni dan dia akan tinggalkan only the the antigen saja. Okay, so maksudnya nanti dia dah digest, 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 hancur dah semua sekali tu dibuang dan dia tinggalkan only the antigen je. Okay, so antigen-antigen ni, this macrophage, this macrophage, dia akan terus macam fikir tak, okay, Maksudnya uh, There is this pathogen Okay There is this benda jahat Entering us now So I need to tell Our body Okay uh, Macrophage ni kata We need to tell the body Defense Supaya Kalau jumpa je Any pathogen Yang terlepas dari dia ni Yang ada antigen ni Maka Kena bunuh sekarang juga Okay Bayangkan banyak zombie lah ni kan So antigen, Pathogen ni semua zombie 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 Yang datang Lepas tu Macrophage ni macam the first line uh, The first yang jumpa dia And then dia dapat integrate Oh dapat makan sekor zombie kan Kita okay, dapat okay Zombie ni Gigi dia Adalah benda yang sangat bahaya Yang kita perlu uh, Antigen ni lah Saya bayangkan dia macam gigi lah kan Sebab dia yang macam infect everything Sebab Glycoprotein you know kan the cell cell addition And everything So So That's why dia ambil protein ni tau. Jadi dia, dia antigen ni. Sebab ni yang agak bahayalah. Tanpa benda ni, bakteria tu tak tak boleh nak buat apa-apa sebenarnya. Okay, ataupun the pathogen tak boleh nak buat apa-apa sebenarnya. So anyway, the zombie tadi dia dah bunuh. Dia dah ambil gigi saja. So apa yang dia buat adalah dia akan presentkan. Okay, dia akan presentkan gigi tu untuk stimulate kita punya third line defense. Okay, dia akan presentkan gigi tu untuk stimulate kita punya third line defense. So, dia nak present pada siapa dan gunakan apa? Dia akan present gunakan something yang dinamakan sebagai MHC2. Ho, ha, nama apa pula ni MHC ni? MHC ni adalah Major Histocompatibility. So, dia ada dua jenis. Satu adalah MHC1 dan satu lagi adalah MHC2. Setiap daripada kita akan mempunyai major histocompatibility yang berbeza kecuali awak adalah twin. So that is how kita identify ni major histocomp histocompatibility ni sebenarnya terdiri daripada glycoprotein juga lah. Cell-cell addition, cell-cell recognition, cell-cell signal, link kan semua adalah glycoprotein punya tukas kan dekat dalam kita punya membrane tu. So, major histocompatibility ni the glycoprotein ini juga lah yang menyebabkan kita boleh recognize kalau something tu bukan milik kita. Okay, so let's say uh, awak nak buat organ transplant nak dapatkan daripada mak ayah awak kan. So, dalam organ awak tu, let's say adalah jantung kan, jantung tu, dekat jantung tu setiap sel dia akan memiliki MAC yang berbeza. Milik mak awak ataupun ayah awak tersebut dan MAC awak berbeza dengan dia orang. Jadi badan awak akan dapat recognize this jantung is not yours. Dia akan trigger immunity ni. Okay, dia akan trigger immunity ni. Maksudnya badan awak akan attack the jantung yang try to masuk dekat awak punya bodi. But don't worry about that. Organ transplant, kita ada immunosuppressor. Okay, kita ada cara untuk suppresskan immunisation ni supaya badan awak tidak akan attack organ yang terakhir kita untuk transplant tu. That's why organ transplant is not something easy. It's very very hard. Right? Sampai uh, baru-baru ni kan yang babi is the most suitable kan. Macam untuk kidney everything tu macam babi lagi lagi dekat dengan kita as human compared to chim chimpanzee. So itulah itu pun still badan kita akan reject sebab milik orang lain bukan milik kita. We are very exclusive to ourselves. Okay, maksudnya kita tak kita tak perlu pun orang lain punya. Kita just need kita punya just kena jaga betul-betul lah badan ni kan supaya tak rosak apa-apa. So anyway, this MHC also play a crucial role in our Eh, bukan also play lah Dia memang play crucial role in our in our defense system. So macam apa role yang diambil tu? Salah satunya untuk yang MHC2 ni, MHC2 ni dia banyak dekat antigen presenting cell lah. Okay, antigen presenting cell. Dia kan banyak eh, panggil macam dia very special lah. Dia macam special ada dekat antigen presenting cell. Tapi MHC cell MHC1 ada dekat all nucleated cell. So this thing memang penting lah ni untuk awak tahu. Okay. Uh, it's like it's like your note. Okay. Mesti ada. Mesti tahu ni baru senang sikit. Okay. So MHC2 dekat antigen presenting cell. Antigen presenting cell can be macrophage. Some B cell pun boleh jadi. And also dendritic cell. Okay, this few cells saja yang boleh jadi antigen presenting cell. Okay, so sama balik cerita kita tadi. This particular macrophage, dia dah makan antigen tadi, eh, dia dah makan pathogen, tinggalkan only the antigen and now there's still a lot of zombies out there. So, dia nak, uh, saya masukkan zombie tu kepada pathogen lah eh. Saya letak sengkang takut kita bekerja zombie kejap pathogen kan. So, the word zombie here, saya nak analogikan dia sebagai patogen lah. Awak nanti kena cerita dia sebagai patogen lah. Bukan sebagai zombie. This one is just like untuk tambah pengetahuan you. Okay so the the macrophage dia dah makan the patogen tadi. The zombie kita tadi. And then there's a lot still a lot out there. And then uh, dia tinggalkan only the thing yang berbahaya. Yang dia kata okay this one yang ni yang kita kena attack dia. Yang ni yang kita kena contain. Yang ni yang kita kena kawal lah supaya boleh boleh uh, pastikan kita dapat kalahkan semua all the zombies All the pathogen So apa yang macrophage buat Dia akan presentkan the antigen okay? Dia akan presentkan gigi zombie tadi tu Antigen tu uh, sebagai gigi zombie lah eh Again, antigen tu adalah protein yang berada di atas patogen. Dan setiap antigen tu ada epitopes dia dan nanti antibody akan bind dekat epitopes tersebut. So anyway, Uh, dia dah presentkan the gigi and then what will happen is this thing, this macrophage also, okay, dia akan secret, secret chemical, okay, chemical signal, chemical signal dinamakan sebagai interleukin -1. Okay, dekat, kita akan belajar interleukin 1, interleukin 2 and interleukin 3. Good thing is interleukin 3 dah tak masuk dalam dia punya syllabus. So, 1 dengan 2 je lah. So, anyway, interleukin 1. So, what does this interleukin 1 do? Dia akan call the T helper. Okay, T helper. So, what is this T helper? T helper ini adalah the lymphocyte cell. Okay, kita punya lymphocyte cell. So kita tahu kita ada lymphocyte cell. Lymphocyte cell ni dihasilkan dekat bone marrow. And this bone marrow and this lymphocyte cell dia akan berbeza tempat pematangan dia. Okay, maturation dia. So dia akan mature dekat tempat yang berbeza. Sama ada dekat thymus ataupun dekat bone marrow itself. The one that mature dekat thymus digelar sebagai T cell manakala the one that mature dekat bone cell bone marrow dia akan jadi the B cell. So antara benda yang antara sel untuk T cell ni adalah T helper T cytotoxic. Okay, antara jenis T cell yang awak kena tahu dan B cell pula ada beberapa yang awak kena tahu sel dia. Okey. B plasma B memory dan B suppressor. Alright. So again the macrophage after dia dah makan kita punya patogen dia akan keluarkan antigen kita. Macrophage, dia dah makan zombie kita. Dia tinggalkan gigi dia keluarkan gigi zombie tu. Okey, dengan kata lain sekali lagi kita cakap macrophage dia dah makan patogen, dia tinggalkan only the antigen and then dia akan presentkan the antigen tu dengan menggunakan MHC2. Okey, sebab MHC2 memang belongs to antigen presenting cell. Right? So, after that dia juga akan keluarkan interleukin 1 a chemical the secret chemical interleukin 1 so what does this interleukin 1 do dia akan panggil satu sel yang dipanggil sebagai T helper okay sel limfosit T helper so what would this T helper do T helper akan gunakan reseptor dia untuk baca okay dan dia pegang dia pegang MHC1 tu dengan menggunakan CD4 Okey, satu protein lain, glycoprotein lain yang associated untuk ni lah. Okey, so dia macam seolah-olah pegang salam menggunakan CD4 dan dia gunakan reseptor dia untuk analyze. Oh, okay. Thank you, macrophage. Now I know everything that have this antigen, okay, this thing, this gigi, will have to be destroyed. Need to be destroyed. But the T helper is macam dia seorang-seorang dia tak boleh nak buat apa kan So kalau kita dah banyak gila zombie ni Banyak sangat patut macam ni Macam ni kita nak lawan So kita kena lawan dengan a battalion So it needs to make a battalion Out of whatever dia baru baca ni tadi So what the helper do is The helper dia akan secretkan Interleukin tu pula Which activates the B cell dan juga T cell. Okay, dia akan activate the both B cell dengan T cell. Kalau boleh tengok dalam gambar ni kan. Okay, T helper plus. Nampak dia letak plus dekat situ. It means that dia dia activates lah the cytotoxic T cell. Macam ni. Kenapa tak boleh nak tulis pula ni. Saya. Ah, uh, oh, what did I do? Okay. So, dia plus dekat sini kan, maksudnya dia activate kan lah, dia menggunakan interleukin tu. So, what does this interleukin do? Interleukin tu ni satu ni dia akan menyebabkan T cell proliferate and differentiate. Seolah-olah dia macam activate kan lah T cell kita ni. Okay, dia akan proliferate, maksudnya perbanyakkan dan differentiate. Differentiate into what? Dia akan differentiate into two cell T cell kita tadi. Sama ada T helper kembali dan juga dia boleh jadi T cytotoxic. Taitu So the T helper akan continue doing this one. Okay, dia akan cari macrophage. Dia akan dipanggil oleh macrophage untuk dia baca apakah antigen yang harus dimusnahkan, apakah apakah tag yang patut kita dapat daripada orang jahat tersebut yang kita tahu dia adalah jahat, apakah ID daripada orang jahat tersebut yang kita dapat tahu dia orang jahat supaya kita tak attack diri kita sendiri, okay? So, this thing is very important untuk kita tahu apa tag kita macam antigen ni tadi. Okay, antigen mana yang harus dimusnahkan supaya kita tak sengaja terdestroy diri kita sendiri. Okay, so anyway, uh, T helper akan continue doing that. Manakala T cytotoxic, apa yang akan dilakukan adalah sekiranya terdapat sel badan awak sendiri. Okay, ni katalah sel badan awak dekat mana-mana peparu ke apa ke kan contoh macam uh, covid ni kan Dekat peparu tu yang ni telah infected by the virus okey dan dia infected by the pathogen tu okey dia dah berjaya masuk guna antigen dia ni uh, inf infect you and then dia menyebabkan you mati okey so this cell become infected kalau macam cerita zombie tadi seolah-olah cell ni dah kena gigit dengan kita punya zombie dan dia pun menjadi zombie So before this, dia adalah kawan awak dekat dalam satu kelas yang sama. Tapi awak tak perasan dia dah kena gigit. Kan? So macam mana awak nak tahu? Siapa yang akan tahu ni? Dia adalah T-cytotoxic. T-cytotoxic dia akan check seko-seko. Okay, dia akan check. And the thing is, kawan awak yang dah mati ni, yang baru mati kena gigit ni, dia akan give dying message tau. As if macam dying message macam tu. Dia akan uh, dia akan dapati, oh ini antigen ni. Telah gigit aku. Okay? This antigen telah memasuki aku dan membunuh aku. So dia akan gunakan MHC1 okay? MHC1 sebab tadi kan all nucleated cell kat sini all nucleated cell ada MHC1 kan? So sel awak ni sebelum dia mati digunakan MHC1 dia untuk present the one that kills it. The antigen of the one that kills it. So this cytotoxic cell, dia akan check seko-seko. Okay, dia akan check, dia akan scan kita punya sel dan dia dapati, oh, ni eh, di Dia akan dapati, oh, this one does not belong to us. This antigen does not belong to us. Okay, so dia dapat reseptor dia, dia akan pegang gunakan CD8 dia. Okay, dia akan, sebab ni MC1, pasangan dia dengan 8. So ingat, the lucky number 8 lah. Yang asal ni tadi, cd MHC 2, CD4. 2 darab 4, 8 kan? So, yang ni 1 darab 8, 8. So, ingat 8 as your lucky number lah. Okay, so dia pegang dengan CD8. Dia gunakan reseptor dia. Dia, dia apa tu? Dia confirm. Okay, memang dia ni dah matilah ni. Dah mati dan dah infected. Dah jadi zombie dah. So, apa yang dia akan buat adalah dia akan secret perforin Okay, cytotoxic ni dia akan secret perforin yang akan menyebabkan sel kita yang dah mati ni akan berlubang-lubang. Perforin tu maksudnya pore lah. Dia akan hasilkan banyak pore. So, when the pore is there, kalau uh, water potential dalam ni adalah kurang, maka air akan masuk ke dalam and akhirnya akan menyebabkan dia burst. Kalau water potential tinggi pun, dia akan menyebabkan water keluar dan menyebabkan dia akan shrink. So, Either or dia akan mati. Nak lagi best, T-cytotoxic ni dia boleh secret satu lagi benda dinamakan sebagai granzyme. Enzyme dia. Okay. Granzyme. So this granzyme act like um, boom tau. Dia seolah-olah macam boom. So bila dia letak je kat dalam orang ni, dia akan apoptosis dari dalam. Okay, dia akan meletup dari dalam. So matilah sel kita yang telah dijangkiti tadi tak dapatlah sel kita yang dijangkiti ini menjangkitkan sel lain pula. Okay, macam zombie tadi kan, dia bila dah infected, dia ada possibility untuk infect orang lain. Kalau dia tak infect orang lain pun, dia jadi toxic pula kat dalam keadaan kita. So, this is the only person yang cruel enough, bukan cruel enough, uh, cold enough untuk bunuh whoever yang telah dijangkiti itu. Okay, the T-cytotoxic. Dengan syarat, dia telah keluarkan dia punya dia punya antigen tu by using MHC1 and then dia akan baca gunakan reseptor dia pegang dengan CD8 and then baru dia akan secrete perforin and granzyme. Okay, tu T cytotoxic actually dia ada juga T memory dan juga T suppressor which after effect dia lah macam semua semua patogen dah mati so dia akan jadi memory dan juga dia akan suppress the T cytotoxic from proliferating lagi banyak sebab uncontrollable proliferation of cell dia akan menyebabkan tumor pula okay? tapi yang ni dah tak masuk dalam syllabus lah okay? saya tak detailkan now kita nak masuk kepada B cell pula okay, kita nak masuk kepada B cell pula so what happened tadi Once the macrophage, okay, the macrophage from second line defense, dia makan je kita punya patogen dia akan tinggalkan the antigen and then dia akan presentkan antigen kita gunakan MHC-2 and then the secret interleukin-1 okay, the secret interleukin-1 dia panggil T-helper T-helper datang, dia akan baca menggunakan reseptor dia dan dia pegang gunakan CD4 okay, tadi kita dah cerita pasal interleukin-2 and then T-helper the secret interleukin-2 untuk activate T-cell dan B cell. Kita okay, tadi kita dah cerita pasal T cell, nak no, kita cerita pasal B cell pula, right? So B cell ni dia akan sama juga proliferate dan juga differentiate. So dia akan proliferate and differentiate into what? Dia akan differentiate into B memory dan juga B plasma. Okay, B plasma cell. So what does this B memory cell do? Is B memory pula? B memory awak tahu lah kan dia akan for the next infection. So untuk B plasma ni apa yang dia akan buat? Dia ni B plasma ni after dia dapat receive okay I need to destroy everything that have this thing. Okay? Everything that have this tag ataupun this antigen. All the zombie that have this kind of gigi. So apa yang dia akan buat adalah dia akan secret antibody. Okay, dia akan secret antibody. Dia akan buat antibody dekat dia punya sel, dekat dia punya uh, membrane ni. Well, we know kan antibody ni sebenarnya adalah protein. Protein datangnya daripada DNA juga. So, dia akan buat daripada DNA dia, hasilkan dia antibody ni dan dia akan keluarkan dekat dia punya membrane. Bila dah habis keluar dekat membrane ni, dia akan dia akan macam tembak tau. Dia macam tembak. So, They should They shoot the antibody and this antibody unique dia adalah dia akan dia kenal this thing, kenal antigen ni okey dia akan buat the antibody that can attack this antigen dia boleh bind pada epitopes ingat tak kita cakap sebelum ni kat atas antibody ada epitope masing-masing kan ada epitope tertentu okey so dia akan jana antibody tu accordingly to the epitope supaya dia boleh melekat kepada the epitopes tu. So what going to happen now? Let's say ini adalah the pathogen tadi dan dia ada antibody, dia ada antibody pula, dia ada antigen ni. So bila this antibody datang dia kan, dia boleh gerak-gerak dalam badan kita. So bila dia dapat detect je that particular epitope, dia boleh bind. Dia boleh bind, dia boleh bind dan dia boleh bind. So this antibody kalau kita tengok balik dia punya rupa dia macam ni bentuk dia macam Y. Okay. Dia ada yang ni adalah antigen binding site dipanggil sebagai FAB. Okay. FAB antigen binding site dan dan kita ada kawasan lain yang dipanggil sebagai light chain and also the heavy chain. Saya tunjuk dekat nota awak ni lah. Okay, saya lukis pun tak cantik. Saya kan notasi ni. Okay, kita ada antigen binding site FAB. Lepas tu, light chain dengan heavy chain actually being connected together by using the disulfide bridge. Right? And then FAB portion, FAB portion and kita ada constant region and everything. Okay, so ini bentuk antibody dan awak kena tahu ada lima classes of antibody. Okay, awak kena tahu actually ada lima classes of antibody. Ada IgA, IgD, IgE, IgG dan IgE. So macam ni, dia hasilkan ni, dia boleh hasilkan either lima ni. Dan awak kena tahu what are the function of each antibody tu. Okay, prevent bacteria virus, uh, act as Surface Ini And then also IGE ni Saya ingat dulu Allergic lah E kan E kan allergy So dia akan trigger allergics And then IGM Is like the main one And everything Okay Yang ni memang Macam kena hafal lah Nak cakap haf so, Macam semua benda Kena hafal kan Tapi tak dapat nak elak lah uh, pernah keluar kat dalam kita punya past year and everything. What is the function of AGM, AG, IgG. Okay. So anyway, uh, what going to happen now? Sekali lagi, yang this B plasma, apa yang dia buat setelah dia activated tu, dia akan secret the antibody. Antibody ni boleh melekat pada patogen kita. Okay. Kalau kalau kita buat analogi tadi, patogen ni zombie kan? So, dia boleh melekat dekat kita punya gigi of the zombie tu. So, bila all the gigi of the zombie is being covered, agak-agaknya boleh tak infect orang. Ha, kan dalam cerita-cerita zombie sebelum ni kenapa dia orang tak terfikir kan cover je lah gigi dia. Cover je lah dia punya gigi dengan uh, invaseline kan ataupun pakai kan dia bracelet, bracelet lah. Braces, braces pun mahal kan eh? RM5,000 that's why dia orang tak pakai So baiklah kita bunuh je ke, uh, Tembak je kepala dia kan tak? So if that particular antigen is being covered. Okay, ini kita tengok dekat antigen antibody interaction. Okay, you boleh tengok kat sini. If that part of antigen is being covered, maka dia akan menyebabkan neutralization lah. Sebab the part where dia boleh bind kepada sel kita dan infect sel kita is being covered. Okay, kalau contoh macam yang zombie tadi, the kiki that actually bites and infect you, have been covered now. So, macam mana dia nak infect our? So, the same goes with this. If this is the pathogen, okay, if this is the pathogen and it was the antigen that responsible to infect everything, melekat pada awak and infect awak. So, if this antibody have covered it, maka dia become neutral. Okay, dia neutralize. So this pathogen macam jalan-jalan badan awak tapi dia tak boleh nak infect apa-apa pun. Dia boleh jalan-jalan je macam tu. Okay. Again, nampak antibodies tu dia akan bind kepada epitope. Okay, epitope of the antigen secara tepat dia. Bukan dia bind pada antigen tapi dia bind pada epitope tu. Okay, dia kira dia bind pada antigen lah tapi secara spesifiknya dia bind pada the uh, epitopes of the antigen. Right. Okay, so the next one adalah um, bila dia dah bind kat banyak patogen ni kan semua antigen dia dah dah covered by the antibody tu. Okey, bila semua bahagian tu dah di covered by the antibody, ini sebenarnya akan enhancekan kita punya macrophage untuk makan dia. Okey, kenapa? Sebab sebab ada kawasan antibody juga. Okey, kawasan yang belakang-belakang ni dia lebih kepada untuk bind dengan diri dia juga. Antibody dengan diri dia juga. So, let's say antibody ni pun dah pegang nada patogen. Okay, dia melekat. Yang ni pun ada antibody yang dah bind dengan, dengan patogen. So, dia akan melekat antara satu sama lain. Kat sini pun ada yang dah dapat tangkap. So, dia melekat, melekat, melekat. So, dia akan membuat penggumpalan. Okay, kita panggil dia sebagai agglutination agglutination uh, ataupun agglutinate lagi satu apa Agglutination ni dia lebih kepada bila dia agglutinates dia akan jadi uh, apa nama panggil tu? Apa ayat English dia? Dia akan jadi non-soluble. Okay, non-soluble. Jadi dia tak boleh nak gerak lagi dah. Okay. Dah banyak-banyak tu, jadi agglutinate and then dia tak boleh nak bergerak. So what happen is macrophage yang besar tadi now dia boleh full potential lah dia boleh makan banyak terus berbanding seko-seko patogen tu. Okay ni ah uh, yang hijau yang saya lukis baru ni dia adalah macrophage. Okay so bila dia dah agglutinate let's say lah lukis baru-baru lah agglutinate. So uh, macam gambar kat sini ni So dia dah banyak-banyak sikit. Sini ada patogen. Kat sini pun dia berjaya ikat patogen. Lepas tu sini pun ada patogen. Sini pun ada patogen. Kat sini. Ikat dagingan patogen kan. So banyak gila patogen ni. This macrophage boleh makan terus banyak-banyak. Okay dan dia orang pun tak boleh nak bergerak. So dia boleh makan lah. And this is known as opsonization. Okay opsonization. di mana kita enhance the phagocytic process. Alright, so dalam uh, skema you, uh, agglutinate tu tak payah cerita pun tak apa. Tapi saya nak tunjukkan awak lah. Dia agglutinate, dia bergumpal dan dia insoluble. Maka dia lebih senang untuk dimakan oleh dia macrophage Alright, and then the third cara untuk antibody ni. Satu tadi dia neutralize kan kan? Dia neutralize and in the end of the day dia akan dimakan oleh macrophage juga lah. Okay? Antibody tak membunuh dia. Antibody just macam neutralize and then dia bantu macrophage untuk bunuh dia dan dia caranglah untuk bunuh terus ter ke pathogen kecuali yang ketiga ni kecuali aktiviti dia yang ketiga which is special which is not all the antibody would do lah okey aktiviti yang ketiga ni aktiviti pula uh, mode okey mode yang pertama adalah neutralization mode yang kedua adalah opsonization dan mode yang ketiga dia boleh buat adalah let's say ini adalah macrophage kita macrophage pula kita punya pathogen and this is the antigen dan katakan antibody tu berjaya pain dekat sini okey ada sesetengah antibody dia boleh buat complementary fixation complementary fixation okey apa yang akan berlaku adalah this antibody dia akan tambah complement protein dia akan tambah protein lain. Okay, complement protein. So, apa yang dia akan buat nanti? Selepas dia bind kepada kita punya antigen ni, dia akan activate kita punya complement protein tu dengan cara dia akan menyebabkan complement protein ni form pores dekat kita punya patogen. Okay, dia akan form pore dekat kita punya patogen. Okay, tak perlu cerita secara detail. Just enough untuk you cakap dia dia akan attack the pathogen lah by by forming pore. Okay, di komplimen ni dia akan seolah-olah macam bukanlah jatuh. Dia ha, tak payah mekanisme dia panjang sikit. Tapi you just cakap dia akan activated and then dia akan pergi dekat kita punya uh, pathogen punya membrane and he form pore dekat pathogen punya membrane. So bila dah ada pore, macam tadi lah kalau water potential tinggi inside, so dia akan keluar kalau tinggi uh, kalau rendah kat dalam pula dia akan masuk in the end of the day what happen is this pathogen akan burst ataupun shrink and hence mati so sort of like bila dia dah berjaya tag ni dia boleh letak bom dekat kita punya pathogen kita bukan bom lah macam uh, peluru dekat kita punya patogen melubang-lubangkan badan zombie tu and then so zombie tu keluar air and everything last last mati sebab tak ada air tau you lebih know, kurang macam tu lah right so actually that is all about kita punya third line defense okay third line defense yang activates T cell ni okay yang activate T cell ni kita boleh call dia sebagai cell mediated response Manakala bahagian ni pula kita specifically call it as humoral defense. Response. Alright. Okay, so I think that's all for today. Okay, ini sahaja untuk hari ini. Kita tengok balik apa yang kita baru belajar. First kali kita belajar pasal the group of antibody. Okay, kita ada belajar pasal rupa of antibody. Dia ada heavy chain and light chain being binded together by the disulfide bridge. Also it have the FAB di mana itu dikenali sebagai antigen binding site. Dia ada lima jenis IgG IgM IgA IgG IgD dan dia ada tiga mode of action. Okay, tiga mode of action. Yang pertama adalah neutralization, opsonization, and also complement fixation. Okay, and then also kita belajar tadi MHC. Okay, MHC ada dua jenis. MHC1, MHC2. MHC is very important, major histone compatibility ni very important to detect self ataupun non-self. Maksudnya awak punya barang ataupun bukan awak punya. I mean like setiap sel, okay, all nucleated have this MHC1. Manakala kita punya antigen presenting cell, Di APC ni, dia ada MHC 2. And setiap daripada kita memiliki MHC yang berbeza. So, kalaulah awak punya nucleated cell ni masuk ke dalam sel saya, badan saya akan detect, this one is not mine. This one is exclusively not mine. So, sel saya akan trigger the immune response. Okay, attack. Dia nak attack je terus. Okay, so and then awak belajar juga pasal MHC ah T cell, okay? kita ada T helper yang first kali datang apabila macrophage dah makan ni dia akan macrophage secret interleukin 1 dia akan activate T helper awak by using MHC2 dia akan presentkan kita punya antigen T helper akan gunakan reseptor untuk detect dan pegang pada CD4 T helper activates T-cell dan B-cell by using interleukin 2. Kalau dia uh, the T-cell mode, kita panggil dia sebagai cell mediated response. Mode B-cell pula tak, kita panggil dia sebagai humoral response. Right? Okay. So, lagi kita belajar pasal humoral dulu sini. Okay. So, untuk humoral, APC APC ni antigen presenting cell. Okay, antigen presenting cell engulf and degrade the pathogen. Dia akan uh, digest the pathogen and everything. Dia tinggalkan only the antigen. So, MHC complex will form and dia akan displaykan APC. So, dia akan displaykan APC tu gunakan the antigen MHC tu. Okay, APC Dia akan uh, displaykan antigen guna MHC tu. And then, T helper akan bind And then the, the antigen presenting cell atau macrophage kita dalam contoh ni, dia akan secret interleukin 1 and then dia akan activate the helper T cell. Okay, helper T cell will then secret interleukin 2, activate the B cell. So B cell akan increase in size divide by mitosis proliferate lah ni maksudnya. Okay, proliferate tu banyakkan diri dia. Produce clone and differentiate. Okay, proliferate and differentiate. to form plasma cell and memory B cell. So plasma cell boleh secret antibody manakala memory B cell untuk the second infection. Lepas tu kita belajar pula pasal the cell mediated response. Okay, ni cell mediated. So cell mediated sama juga the the macrophage akan makan dulu okey the macrophage ataupun antigen presenting cell Okay antigen presenting cell boleh jadi macrophage b cell ataupun some sel. cell lah, eh. some cell dengan dendritic cell. So dalam contoh saya gunakan ni macrophage lah. Okay, so antigen presenting cell dia akan engulf foreign pathogen. Dia akan display the fragment of antigen tu melalui MHC complex, MHC Tu. okay? MHC tu. Kat sini kita tak tulis, tapi um, setakat ni macam pasti selalunya dapat makalah, okay? Helper T cell Receptor bind to the APC. Lepas tu, APC release interleukin 1. They activate in hyper T-cell. Hyper T-cell respond by secreting interleukin 2. Okay, you nampak cytokine ni kan? Cytokine tu nama lain untuk interleukin. Okay. And then, dia akan activate the T-cell lah by proliferation. And differentiate. Okay, cakap ni dulu. Baru cakap pasal benda lain. Okay, so dia akan menyebabkan T cell activated. Dia akan cari ke area of infection. So, mana-mana infected body cell akan dibunuh by dia releasing perforin which create pores dekat kita punya infected cell. Okay, infected cell kita akan display infected cell kita akan display antigen. Sakalah. So, So this one adalah infected cell kita. So dia kena makan, dia dapat the antigen ni. Okay, before dia mati, dia dia keluarkan as a dying message. Okay, ini adalah benda yang membunuh aku. Okay, this is the antigen. So the cytotoxic cell dia akan dapat detect ni by binding gunakan CD8. Kawan dia adalah MHC1. Okay, MHC1 is the major histocompatibility yang boleh keluarkan MA, uh, boleh keluarkan antigen tadi and all nucleated cell ada MHC1. So that's why dia gunakan MHC1 bukan MHC2. Okay. MHC2 khas untuk antigen presenting cell. Okay, so bila dia dapat detect, dia akan keluarkan perforin dan juga granzyme untuk matikan. Okay, mana dia tadi? Perforin, the water ion flow into the infected cell, cell lice. also can release granzyme that initiate apoptosis. Right. So, I guess that's all for today. Thank you guys. Take care. Thank you.